Есть? Есть. Atau dia lagi satu kau try adjust microphone level. Kedai ya. Aku microphone level aku. Halo, aku kat sini. Hello there. Whoa, kuat. Sabar jap. Oh. Bapa. Aku hampir masuk ke lobby. Invite. Hello. Wei, invite aku. Nope. Amir boleh masuk. Mirza. God damn it. Invite aku. Hello. We invite. Aku ada ke lobby. Aku tak masuk. Ah, ada orang aku dapat. Dah. Asa aku pergi. Oh, that was aim. Ooh, spike it. Oh yeah, spike it. Severed a big play. Yay! I'm a nigger. Music. Hey, look at me. I'm a nigger. Awala. Nori. I got fucked. Yeah. Okay. Yes, I'm a default, but I'm a nigger. I'm also a nigger. I'll get lonely. Dengar? Tapi aku dengar ada macam bunyi bising. Aku tak marah tapi aku nak tanya apa benda yang macam bunyi bising atau macam kipas. Macam angin. Dah adam. Apalah. Apa aku kira. I just wanna ask. Nope. What's that? Look at me. Macam lawa pakai dia. Oh, Miza, aku rasa aku dapat benda yang kau nak sangat.
Musa hunting rifle at me. Dia yang kami pump and my sniper letak sini. Dia aku mini minis. Now we're raging right now. The leg, you just go. Aku pun lag sikit. Oh shit. Aku datang. Oh wow, aku pun lag. There you go. Hello, what the, why are you running? Hello, don't you want this? Don't you want this? What did you say? What? Fuck, this right. Red Breaker. Aku tak sempat, aku sempat jadi default lah. Last game memang Yul. Hey. Here. Moment. Jap. Hah? Tak sepenuhnya. Double barrel busuk. Aku tak loot sempat, aku tak loot lagi. Aku tak loot. Bapak Mirza, aku tak loot sepenuhnya lagi, aku check. Hello dia. Oh, gini ya. So take this chest in. Oh damn. Yep. Ala aku lag. Woi, dua kok kuasa, dah dua kok kuasa sekarang. Nice. Tak ada dua kok kuasa. Grenade. Yeah. Sir. Nuni. Yeah.
Weh, aku lag tu. Ah, shit. Yep. Ah. That's... Wait, what? Wait, what? Hey! I'm lagging, you mother. Okay. Stop. What? The fuck? Aku. Semua orang pakai bat beli Leo Kev. Aku seorang aja pakai Elim. Apa? Ya Allah, dah lah tu lag. Luar. Ada orang tak pakai. Ada orang tak pakai. Semua orang kakus. Retail lah. Aku kratik. The crap. Nice. Du-du-du-du-du-du. Aku nak ronda. What the hell? Metal. Ya Allah. Dah lah tu innalillah. Wait, siapa nak bolt edge sniper? Aku jumpa. Aku cakap bolt action. Oh ya, ada. Wait, ada orang. Ada orang. Oh, wow, dah lah. Bobby tu kelek. Setan lah. Is it? Nah, mek. Oh, wow, dah lah tu lek. Setan lah. Oh, hell no. Dah. Aku ada sikit. Aku lag dulu, bapak. I know that. Aku tak ada. Aku ada pistol.
Fuck. Nani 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 nani. Mine. Okay, just on my swarm. Aku emot sebab nak pastikan aku okey ke tak. Oh, hello deh. Adam dah. Okey, dah okey ke? Shield, aku tak ada langsung. 25. Am I okay now? I'm just testing myself. What the fuck is going on? Hey, I want to get sniped. Never mind. I don't want to get sniped. Or I will get karma. The fuck? My base, boy. Da-da-da-da-da-da. Yay. Oh. Ada tipus. Electro swing. Tipus apa? Tipus. Jangan apa. 9 orang lagi. Dah dapat. Aku pula, aku pula, aku yang gabar Amira. Kenapa? Awak tak ada. Bila nak keluar, beritahu. Enemy mana? Baik kita lari tu. I'm camping in the bush. Aku camp dalam bush. Tak boleh lawan, tak boleh lawan. Empat, lima orang lagi.
Just let me came. The fuck? Tayar lawan. Biar je dia. Wow, satu squad mungkin atau dua squad. Fuck the shit I'm out. Tak ya, tak ya. Kau beli snipe try lah. Kau beli snipe try lah. Noise ah, jemaah. Awal lah push. Nak push ke tak? Ha tu. Aku balik ninja, bagi aku dekat sikit. Oh, Shaito New Yojim. Bada bada boom pow. Rasakai. Sila meninggal. Cari last man. Wow, what the fuck? Wait, naik, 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 naik. Dia kat atas, dia kat atas. Haa, dia dekat kau. Aku datang. Mana dia? Wow, babi. Dia kat tepi, siap. I'm here. Oh my fuck. Fuck, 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 fuck. Huh? Oh, oh, aku low. Fuck. Aku nak pergi kat tepi dia tu. Dia bilang aku termasuk storm, termasuk. Biar aku low tu. I don't want to first. Whoa, yes! Nice! Yes! Woohoo!